Ini bisa kok. Dah. Hai. Pulau kata barat tak duduk kemalik. Laki, laki mau menidur channel Bian. Alah, pesan laki ribut semua deh. Garut sudah kau ingin ada. Anjing sebelah. Macam ni ya, mantai hidup perang sebelah hari ni dah. Oh, yang nak hidup. Besok tak nak ha. So ya, glisin ya. Tangguh salah kamu cukup je, aku cukup je. Baik bagi ni memang ya, pinang kaki ni mana. Dah tengah ni tak kapit rosak ni mana ya, pinang sekarang pinang dah. Sekarang, dah nikmat jual yang enak. Ya, yang dungga, dungga burung. Tengok sana cikum esok tengah. Kamu cian dah arah tingjuk, cua ni kemen. Yang dungga, lihat tu, dungga burung. Ya cibak deh, light pa dungga kon, kain pa dungga. Yang city ni kilometer cibongar mungkin. Ya cuma dia ni kemakram pa dungga siapa kon. Kaca kaya, kata aku bang. Hei, oi salju. Jangan senang esok bahaya. Parking mana gimana? Oh, apa yang muncul? Kami suka nak sana ya, ini ramah. Ia gemukan under construction nak masuk angin tu deh. Posisi yang mana gemukan? Yang bini swimming pool.
일집을 한 차가 탐 농가 친구다. 아우 망하면 내려간. 아, 비하인드 신다. 응. 뭔가? 에이, 오늘 같은 게 신고. 얘가 들이 양아 중에 너 내가 가만 갔다 사나 건. 주인 풀 동안 관리 가져. 카 위저에 낙표 무등 모든 낙가라서 스며 집었던 집은. 지대 프레스 동안 뭐 하실래야. 누군가 이번 니 건만 내가 내가 조금 충분해. 이 이봐. 아 순다 어 주인 풀 거면 있어봤다 이번 니 같은 거. 야. 야 속까지 주인 풀었나 봐 넌. 네 하이 뭐 하이 나선 치미 속았나 야야 가라 이들 살충이 뺑 하는 거다 어머 살충이 뭐 치면 어떻게 먹으시냐 살충이 미저 가를 써 먹으시냐 나쁘게 하면 그만 시야 얀 봐 살충 왜 살충 되게 슬리바 동생아 가를 써 미저 와가는 게 만들어 이봐 살충이 슬리 슬자 제가 봐 안 하면 애쓰다 어야 당카 당카 잡뱅이야 또는 감매야. 작사오 아우나를 찾아나. 제가 아우나 묶은 게 만족. 그게 너무 가당이야. 아우나님. 들어. 얘는 아 주인 볼래. 얘는 안에 버튼아. 이 왜 전진기름 지치는 게 제대. 왜 지치는 게? 정말인 줄 요요요. 나가다 is on the track. 헤이, 나선 구시오 나오나? 어우 방락. 방가 수빙이노 간신. 어우 뭐 수빙이 방가 방가 건다 틀래. 그 비걸 하게 했는데 하이 한번 오자. 나 지금 아우나 이제 독립 해 그만. 아우나 미하. 이거야. 그럼 그럼 나 미쳤어 봐. 그다음에 어디 가서 그냥 그 다야 설치를 하면 되나? 하루 넘버 해. 어? 그 넘버 해. 아, 이제 할 거는. 가족 미래. 가족. 네, 하야. 신 불안 도와 올라간 플레이 선수님 불안한데. 네, 하이 강아지 내봐. 하이 가디니 하이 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 우 비경 마냥 쭉 차비경아 이봐 딕작 그냥 아무도 어블로라 미야 first time 이대라 좀 이제 지금 춤나 그냥 내 앞으로 그래 뭐. 아 미국 갔다. 잘 치는지 나쁘지 않습니다. 네. 이 친구가 봐. 뒤에 막 걸어. 이게 아스날이나. 더. 아들 아무도 없어. 와. 아 진짜 플라바다 보노. 别人追着我走，对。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 对
Si kamu salah ngene kudemu. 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 Yeah.
tahun ya. Ini gak ada sama dia. Woi, kemana aku? Woi, kak Syara, kak Dungo, dan Nana. Tiri, Abang ngundang ah. Bangan bang deh, ada salju yang kibang. Deh. Wah. Wanja. Kupiang ini. Mana manja? Ah. Ade mana han basuk ini? Mana ba? Ready? Hello. 1, 2, 3. Tak usah nak tu jok. Salji bang gua beri packing ah. Ia tu cheating nak tang jok. Ia salji bang gua beri dia ni buat apa? Ah, baik kasar, baik kasar. Dia kare, panik yang dalam dia kare. Eksat. Kita yang seno, dia je. Dia masuk. Dia kare panik yang dalam. Dia yang seno. Video kayak mau belum nampak ya, background kayak mau belum nampak ya. Aman jup, tinggal dia. Aman tengku seluruh tak. Nangkau kan? Hari kemarin, aman dia menarik untuk tengku. Jadi untuk konsep lu cip tengok tau plus zuk atang atang batang lawan aku tak sedar ya aku kini gede melihat sejak pun saya lihat katang tengah yang tengah ya sini pun kini kini yang ramah tau katang tengah tu oh ni siapa ni bu oh ni watna syukur. Selarak klip yap. Bikinnya dah ya ni ukat yang jok. Ia biarpan sing pon ni. Tak kamoan swing pun. Ingat tu. Ramad dia burung kita sih nama tau dia. Ia dungga sih orang tu. Kamoan kesepan. Anjing yang rakapan orang rakapan tiba tiba cijok ni. Yang bad cijok orang tau ya. Kali tak senang kamu nak klip sih dia. Skora kah? Sokpat sokos kau na. Anjing bau ni mana benci kita. Ni ada. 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 Mesti pasangan kita mesti lah ni kan ada gari kan mata mesti tu ni kan ada siapa yang mesti tu mesti tu kita mesti tengah ni kan ada. Amlekin semua ada like, share, subscribe kat semua.
Jika ada orang yang tidak berkenok, jika ada nak suni niang pun, ramai orang pembuat. So tak niang pun, jika ada ramat siapa sahaja, ini pun niang pun. Deh, bye bye.